Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Ahmad. Berjumpa lagi kita di dalam video yang baru. Yeah. Okey, hari ni saya nak kongsikan cerita 14 buah negara: Malaysia, Thailand, Myanmar, India, Nepal, Pakistan, China, Kyrgyzstan, Kazakhstan, Uzbekistan, Afghanistan, Iran di dalam YouTube bersiri. YouTube bersiri ini khas untuk anda yang follow saya di YouTube. InsyaAllah jangan lupa subscribe, sebab InsyaAllah saya akan upload secara berkala. Boleh jadi seminggu sekali, boleh jadi seminggu 2 kali. Kalau rajin seminggu 3 kali saya akan upload. Saya akan cerita. Dia macam kisah drama yang bersambung-sambung lah. Dia bermula daripada Malaysia tu, dalam berapa cerita sampai ke Mekah tu. Okay? Dan saya akan berdasarkan buku ni. So dia adalah bonus untuk siapa yang dah ada buku ni, untuk menghayati lebih lagi. Terima kasih kepada siapa yang membeli. Saya ucapkan terima kasih banyak. Dan bagi yang bertanya bila siri kedua nak keluar, insyaAllah paling lambat saya janji bulan 12. Sebab sekarang ni pun tengah struggle menulis lagi. Ada berbaki lagi 8 buah negara. So dalam ni ada 6 buah negara. Okey, ini adalah bonus untuk siapa yang dah ada buku ni. Sebab saya dapat feedback daripada sahabat-sahabat yang dah beli buku ni. Mereka seolah-olah mengembara sekali dengan kami. Di 6 buah negara itulah, yang especially Pakistan lah. Pakistan is the best story yang saya rasa dalam buku ni. Lagi berbaki 8 negara dalam buku siri yang kedua, insyaAllah, yang akan terbit pada bulan paling lewat pada bulan 12. Okay? Kenapa saya cakap video yang saya akan buat ni adalah tambah nilai kepada sahabat-sahabat yang dah ada buku ni? Sebab mereka cakap mereka pun rasa seolah-olah mengembara. Kalau saya belanja lagi video footage yang ada dalam 2.5 tera, insya-Allah you all akan dapat lebih feel. Masa you all baca, okey, oh cerita macam ni, tempat macam ni. You all bayangkan sendiri dengan gambar-gambar, bantuan gambar-gambar sikit. Dalam ni ada beberapa gambar. Mungkin ada beberapa gambar yang membantu dalam pembacaan you all. Tapi kali ni saya nak, okey, ada gambar-gambar kan. So lepas ni saya akan tunjukkan video dan saya akan huraikan satu persatu. InsyaAllah you all akan dapat rasa lebih feel lagi lepas ni. Okay, insyaAllah. So saya nak belanja you all satu video. Okay, jom sama-sama kita tengok. Selepas 2 tahun mendirikan rumah tangga, sepasang suami isteri yang berkongsi minat sama nekat mencabar keupayaan mereka melakukan ekspedisi berbasikal kembara memburu hikmah dari Malaysia ke Makkah. Misi kayuhan lebih 12,000 km itu bakal melalui 13 buah negara dalam tempoh 9 hingga 12 bulan perjalanan. Acara pelepasan disempurnakan oleh Mufti Wilayah Persekutuan Datuk Dr. Zulkifli Muhammad Al-Bakri dan Yang di-Pertua Yayasan Dakwah Islamiyah Malaysia YADIM Dr. Yusri Muhammad di Masjid Negara. Okey, so saya akan kongsikan cerita bagaimana kami masuk TV, macam mana orang media ni boleh kenal kami, dan apa proposal yang kami buat, dengan siapa yang kami berhubung dan sebagainya lah. Macam mana kami buat flag off dan boleh jumpa dengan orang-orang hebat kan, orang-orang atasan ni, dan di flag off oleh mufti kita yang sekarang ni adalah menteri agama kita, iaitu Datuk Zulkifli Al-Bakri. So kami pergi bukan berdua, seperti mana yang you all pernah, siapa yang pernah baca buku ni, you all tahu yang kami tidak mengembara 2 orang, tapi kami mengembara 5 orang. Dan kami pecah kepada 2 kumpulan. Kalau tengok kat sini ada KMH Adventure dengan Aulia Film. KMH Adventure ni adalah saya dengan isteri lah, berdua. 2 orang je dalam tim KMH ni. Dan Aulia Film ada 3. Amirul, Aiman dengan Syafiq. 3 orang tim Aulia Films. Dan kami berpecah. Berpecah kerana kami berbeza medium pengembaraan. Macam saya dengan isteri berbasikal, dan Amirul, Aiman dengan Syafiq mereka backpack. Dan perjalanan kami negara sama, masuk negara sama, tapi mengikut jalan yang berbeza. Mereka banyak cover footage dekat bandar-bandar, mereka jumpa mufti, mereka jumpa menteri dan sebagainya. Dan kami masuk kampung-kampung, kami jumpa rakyat-rakyat marhin lah. Sebab hanya basikal je yang boleh masuk kampung-kampung.
Okey, ini adalah peta pengembaraan kami bermula dari Malaysia, Thailand, kita masuk ke Myanmar, masuk ke India, masuk ke Nepal, masuk balik ke India, and then kami masuk ke Islamabad, ke Pakistan, China, Kyrgyzstan, Kazakhstan, Uzbekistan, Afghanistan, Iran, UAE dan last sekali adalah Arab Saudi. Semuanya adalah 14 buah negara. Okay? Ada jalan darat. Semuanya mengikut jalan darat kecuali daripada Iran masuk ke UAE. Alright, kita tengok daripada Malaysia. Okay? Kami mula flag off bermula di Masjid Negara. Masa tu pada hari tu hari Jumaat, kami mula flag off dan dirasmikan oleh Presiden Yadim iaitu Dr. Yusri. Dibacakan doa oleh mufti wilayah pada waktu ni. Dan di sepanjang perjalanan kami dijemput oleh beberapa sekolah orang Malaysia yang invite kami untuk kami sampaikan ataupun kami beri semangat. Sebenarnya mereka yang memberikan semangat kepada kami, tapi kami pun kongsi apa matlamat dan objektif kami lah di sepanjang perjalanan. Daripada Malaysia, kami masuk Thailand melalui border Bukit Kayu Hitam. Alright. So di Thailand kami berpecah lah dengan kumpulan Aulia Film. First kali kami keluar daripada Malaysia, benda pertama yang paling mencabar adalah komunikasi lah. Even di Thailand pun tak ramai orang boleh cakap bahasa Melayu, tak ramai orang yang boleh cakap bahasa Inggeris. Okay, so daripada Thailand kita masuk ke Myanmar. Dan Alhamdulillah Myanmar ni kami sempatlah menyantuni Rohingya bersama-sama dengan MyCare. Dan banyaklah jalan-jalan dia yang tak berapa nak elok lah macam di Malaysia dengan Thailand. Lepas tu kami masuk ke India. Di India banyaklah projek yang kami buat kat India ni. Sangat best lah. Waktu ni ni hari raya. Kami sempat beraya dekat rumah AWACS India ni. Dan kami buat program menyampaikan duit raya. Dan seterusnya kami masuk ke Nepal. Nepal Alhamdulillah banyak sebenarnya cabaran dekat Nepal ni. Cabaran yang paling besar adalah cabaran jalan raya. Cabaran permukaan bumi. Kalau tengok ada banyak tanah runtuh dan kami terpaksa berselisih dengan lori yang bawah dia tu gaung. Dan kami terpaksa beri laluan kepada kenderaan besar dulu sebelum kami cross. Sebab sini banyak gila lumpuh dan memang banyak tolak daripada kayuh tu. Okay, dan kami masuk balik ke India dan kami terus ke Pakistan. Okay, so Pakistan kami sambut Hari Raya Aidiladha di Pakistan dan di escort oleh askar. Kami ditahan askar selama 3 hari dan waktu ni nak naik ke puncak Deosai dan Adilah sakit pada waktu tu, kena AMS dan kami jumpa doktor. Kami jumpa doktor dekat puncak dan di puncak tu salji dan Adilah dimasukkan ke hospital disebabkan dah dehydrated selama 3 hari dan ditahan ward selama 3 hari dan selepas dibebaskan kami sambung perjalanan kami masuk ke China. Okay, kami cross border. Ni border paling tinggi di dunia, iaitu border China, Pakistan dengan China. Okay, kat atas memang banyak gila anjing lah. Tapi anjing ni tak tahu macam ni dia tahan sejuk. Memang sejuk gila kat atas tu. Dan di China kami pun banyak wild camping dekat China. Dan best China. Okay, ni kami dapat invite. Kami bukan di-invite lah, ini memang kebetulan nak pergi solat Jumaat. So ketuk pintu rumah orang tempatan ni. Dan kebetulan, nak cakap kebetulan pun tak, memang Allah susun cantik lah. Memang Allah yang susun. Sampai rumah ni tengah ada majlis perkahwinan. So memang langkah kanan lah. So dia ajak makan dan ending dia dah kenyang sangat. Lepas tu dia bila nak balik, dia bagi lagi roti untuk kami makan tengah jalan. Okay, ada juga makan mi sana. Oh sedap lah. Mi memang ori, mi tarik. Okay, ni Masjid Idgah. Masjid Idgah saya nak ceritakan. Sekarang ni Masjid Idgah ni memang dah totally close untuk solat. Totally close untuk solat, tapi boleh masuk. Katanya dah jadi muzium, wallahu alam. Okay, so daripada China kami masuk ke Kyrgyzstan. Okay, so Kyrgyzstan ni memang totally dah salji dan kami mula kayuh dekat salji lah. Dan biasalah orang Malaysia jakun sikit jumpa salji kan. Dan yelah, negara Central Asia ni memang famous dengan UFC wrestling kan. Dan Alhamdulillah kami dapat keluarga yang best dekat Kyrgyzstan.
dan mereka memang bawa kami jalan-jalan kan, main salji dan makan-makan. So memang Kyrgyzstan ni tak buat apa, memang makan je. So kalau duduk kat Kyrgyzstan ni lama sikit boleh jadi gemuk lah, boleh buat bina badan. Okay, and then kami masuk ke Kazakhstan. Kazakhstan ni memang banyak kayu. Ni memang best lah. Memang salji yang bestnya part banyak jatuh. Sakit buntut. Aduh, kan jatuh. Tergelincir sebab licin. Dan kat sini kami belajar makan kuda. Daging kuda best. Daging kuda best. Dan kami cross ke Uzbekistan dengan keadaan gear adalah pecah. Sebab masuk selut dan salji. Okay. So kami masuk ke Uzbekistan dan kami dijemput oleh kedutaan besar Uzbekistan iaitu Datuk N ke rumahnya. Dan hari pertama kami sampai rumahnya, Datuk N masakkan nasi goreng untuk kami. Masya Allah. Di Uzbekistan ni nak ceritanya kami banyak pergi tempat-tempat yang bersejarah lah. Di Central Asia ni adalah tempat orang kata laluan sutera. So laluan sutera ni banyaklah macam mana perkembangan Islam yang berlaku di sepanjang perjalanan laluan sutera ni. So di Bukhara, di Tashkent, so banyak tempat-tempat yang menarik. Okay. Dan daripada Uzbekistan kami masuk ke Afghanistan. Okay, Afghanistan ni walaupun nampak macam padang pasir tapi sejuk. Cakap memang keluar asap lah. So waktu ni pun kami buat beberapa projek sebab 2 bulan kami kat Afghanistan. Dan nak cerita kat Afghanistan ni, kami sampai kami dapat award. Tu ya. Terkejut dapat award daripada Persatuan Olimpik di Afghanistan. Dan kami famous di kawasan Kabul tu sebab ada 5 stesen TV yang interview kami. Sebab rare lah orang Malaysia kayuh basikal masuk ke Afghanistan. Famous lah sekejap dekat Kabul tu. And then kami masuk ke Iran, negara yang sangat kontroversi. Dan alhamdulillah kami dijemput dekat Iran ni, kami dijemput untuk duduk dalam hotel 5 star selama 5 hari. 5 hari duduk, makan, semua memang. Dan waktu ni kami di-invite sebab tim Aulia Film, mereka memang kru filem lah. Dan kami dapat duduk di rumah seorang penerbit filem Iran. Dan dia adalah organizer kepada event anugerah filem macam tu lah waktu tu. Dan kami dapat makan sekali dengan Mayor. Mayor tu ketua Datuk Bandar Mashhad. Dan kami sambung kayuh. Dan waktu ni memang stres sebab tayar selalu pancit. Saya pun tak tahu kenapa. So marah. Ending dia dapat accident. Dapat accident, muka jatuh atas jalan tar dan kena sikit jahit. Dekat atas 3 jahitan, dekat bawah 3 jahitan. Itulah rezeki dekat Iran. Okay. So daripada Iran kami pergi ke Dubai. Tak ada jalan darat. Kalau tak kami nak kena lalu Syria atas. Memang ada jalan darat, tapi kami kena lalu Syria. So Syria tengah bergolak. So kami decide untuk masuk ke UAE melalui ferry. Dan ferry ni makan masa selama 24 jam untuk nak sampai ke Sharjah. Daripada Bandar Abbas nak ke Sharjah makan masa selama 24 jam. So tak boleh buat apa-apa lah dekat atas ferry tu. Kalau ada buku, baca buku. Kalau tak ada, tidur lah. Tidur. Nak tengok view pun semua laut kan. Depan, belakang, kiri, kanan semua laut. Memang tak ada apa-apa. Dan kami bawa juga basikal. Basikal bawa juga atas ferry. Dan kami sambung kayuh dekat Dubai. Dubai ni bukan semata-mata bandar. Alright. Dia ada juga padang pasir dan ada juga gunung ganang. Bukit-bukit bukau lah. Dan alhamdulillah kami jumpa balik dengan mufti wilayah pada waktu tu. Yang flag off kami daripada Malaysia. Dan jumpa di Dubai. Dan Dato' Zul ni terkejut. Bukankah awak yang saya flag off kan dulu? Baru sampai ni. Waktu tu dah bulan yang ke-13, dah setahun lebih. Setahun lebih, dia terkejut dia. Alhamdulillah. Dan ada sedikit sebanyak projek dengan geng-geng Melayu kita dekat sana. Dan kami berbuka kat padang pasir dengan orang-orang Melayu. Ada laksa, ada sate, ada gardenia, macam-macam. So daripada Dubai kami ke Arab Saudi dengan kapal terbang. Sebab Adilah tak boleh kayuh. Tapi still kami bawa juga basikal dan kami nak cuba kayuh, tapi ditahan oleh polis. Okay. Dan alhamdulillah keluarga kami semua turun ke Arab Saudi, semua turun ke Mekah.
dan kami sama-sama sambut 10 malam terakhir. Kami sama-sama berhari raya dekat Mekah. So beautiful, sangat cantik, ending yang sangat cantik. Ada lagi cantik ending dia. Okay, nanti saya cerita. Okay, so memang keluarga saya, keluarga Adilah, keluarga Amirul semua turun dan kami sama-sama buat umrah. Alhamdulillah, this is the best Allah plan. 1 tahun 2 bulan ekspedisi berbasikal kembara memburu hikmah KMH sejak 8 April tahun lalu tiba ke penghujung. Pasangan suami isteri berkenaan menamatkan perjalanan sejauh 17,000 km di Makkah Al-Mukarramah bagi melaksanakan ibadah umrah sekaligus menyambut Aidilfitri di Tanah Suci. Alhamdulillah, kami sudah berada di Masjidil Haram, Makkatul Mukarramah, Arab Saudi. Kami tiba pada 9 Jun 2017. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan lafaz fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Dengan ini saya menutup misi kembara memburu hikmah dengan resmi. Alhamdulillah, masya-Allah, tabarakallah. Walaupun permulaannya kami menghadapi macam-macam masalah, tapi dalam perjalanan Allah mudahkan segala urusan dan bila dah sampai ending dia adalah the best ending ever in my life. Best ending ever in my life. Dan saya syukur sangat-sangat pada Allah SWT yang memberikan saya peluang, saya dan isteri peluang untuk mengembara ke 14 buah negara ni, dan macam-macam story, macam-macam cerita, dan saya rasa bertanggungjawab untuk kongsikan cerita ni kepada anda semua sebab tak semua orang mempunyai masa ataupun peluang untuk nak travel ke 14 buah negara ni. Dengan basikal pula tu, dengan kapal terbang mungkin boleh, tapi dengan basikal tak semua orang ada pengalaman macam tu, dan saya rasa bertanggungjawab untuk nak kongsi cerita dengan anda. So stay tune, insya-Allah kita jumpa lagi di video akan datang. Jangan lupa subscribe sebab banyak lagi video yang saya akan upload selepas ini. Okay, insya-Allah. Hingga kita jumpa lagi di video akan datang. Saya Ahmad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.